Hello korang, welcome to my YouTube channel. I'm Seda, selamat malam. Jadi, kali ni kita kat rumah perempuan. Saya nak prank Am. Kenapa macam pening-pening kepala sikit tak tengok dia? Dia kisah ke tak sebenarnya? So, jom kita tengok. Okay, dia nak call Am sekejap. Saya tak tahu dia rasa dia dah tidur ke belum. Sekejap eh. Kang video call kang? 2 hours later. Tolonglah kan, susah ke nak angkat pun aku call. Memang tak nak angkat call saya ya. You have reached. Oh no. Susah sangat nak jawab call aku ni. Tekan je lah. Pat. You. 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 You kat mana? Tiga you tanya kat mana? Ikutlah you main futsal ke. Tak tahu you mana. I tahu you. Kenapa you awal tengah tidur? Sejak bila you tidur awal ni? Ngantuklah. Tadi kamu besar. Oh, dah balik dah. You, I pening kepala dah. Hah? I pening kepala. Kepala apa? Kenapa? I tak tahu lah kenapa. Dia macam jenyut. Jenyut? Haa. Tolonglah. Datanglah sekejap. Ambilkan apa ubat ke apa ke. I tak ada. I tak bawa ni. Dia apa banyak rumah ke? Rumah ke? Saya tak tahu dia macam benda renyut tu. Masa saya turun pun dia macam dah macam lelelong. Dia macam pening kepala, saya tak tahu kenapa. Ada ubat tak? Tak ada. Saya tak suruh bawakan. Hulur je lah kat depan ni. Letak je kat depan tu. Ada ubat demam juga? Ya, ada ke? Ada ke? Pernah ratify dia lah. Dia nak pening dah. Boleh? Bawakan boleh tak? Bawakan. Semua macam dah tidur je. Orang semua tak ada, tak ubat. Tak sure. Dia nak buat apa lagi, dia buat lagi. Dia bawa je lah apa-apa ubat yang ada. Dah, dia nak buat apa-apa lagi ke? Buat sakit, sakit apa-apa lah. Sakit hati ke. What? Sakit jantung. Apa ni? Sakit kepala ke? Apa-apa yang ada? Tak ada, Isha dengar lah. You kan baru bangun, mamai. Cepatlah, you. Pening. Ubat sakit jantung apa, you nak? Apa sakit jantung? Sakit jantung, you nak? Apa sakit jantung? Tak ada. Isha dengar. Tolonglah. Nak tahu cepat. Dah, cek ubat jawab. Nak buat biji? Tak payah bawa je apa semua yang ada, okey? Okey, itu. Okey. Aku nak drama-drama sikit. Pakai sorok kat mana ni, aduh? Apa? Tak tahu lah, dia orang tak tutup ke you. Siapa tu? Ada siapa? Saya tak tahu. Siapa tu? Kenapa? Beli air. Saya bukan demam, dia macam... Tak sempat kamera. Dia masa saya bangun tadi,
lemparin pas saya bangun. Hmm. Macam you tahu kan air ni, air anemia kan? Huh? Kayak ada anemia. Huh? Kita tahu, kita tahu kan? Lepas tu masa saya bangun terus, saya macam gelap beberapa saat macam tu. So dia terus berdenyut macam tu. Ya. Atas dulu. 3.6.5. Saya rasa ini 3.65. Sekarang ini. Tapi kalau sekejap, tapi kalau demam bukan 37 ke? 36 panas. Uish, air punya 37.2. Air demam. Air memang panas pun. Air demam cinta dengan siapa ni? Air bukan demam cinta apa? Uish, air 37.1. Betul lah, air panas. Rasa air demam ni. Rasa ni ada tifas. Sebab demam tifas. Demam, ubat demam. Ya, dia lagi denyut lah. Dia datang banyak cakap je. Bukannya nak bagi ubat pun. Dia lagi cakap je. Kenapa lambat lah? Tak tahu bagi je. Dia macam tak kisah pun. Tak kisah. Saya penat. Aku 3 pagi call saya. Saya kena tidur tau. Saya bangun datang bagi ubat ni. Ubat sakit dekat. Ini ubat ni. Okay, buat sebiji tu. Ada buat tu, kat ni buat semua, itu semua. Itu semua? Aku rasa semua. Apa ni kepala? Tak boleh, try. NANI? Aduh, you ni doktor ke apa ni? Oh. Ya bukan. Badan air panas pada you tau tak? You tengok panas air. Mak 37. 37. Air lagi panas hari. Rasa you kena jaga air lemah ni. Eh, tak boleh lah. Tak boleh apa? Tak ada apa, tak ada apa. Nak makan tak? Maggi, mie sedap, ramen. Boleh. Hah? Kau ada mahu makan ramen lah? Kalau you ada tu macam ini dia macam kadang-kadang kurang sikit macam tu. Tahu lah, stres kenapa? Stres sebab apa eh? I fikir macam-macam kot. Yang lalu balu lah. Okay, you nak apa lagi? Okay, you nak ubat, ada datang. Tak pergi kan? Sedih, I lagi sedih. Dia kata orang tak kisah, orang kisah ni. Ha. Ayah, okey. Ni nak apa malam ni? Pergi dengan kebal. Kebal tunggu depan. Haa? Kita nak masuk bilik ambil ubat-ubat ni. Rehat. Boleh. Ha? Boleh cik. So? You marah ke? Nenek tak nak. I nak Panadol je. You marah ke ni? Tak. Okey. Panadol. You kan nenek tak nak. I nak Panadol. Ambil lah simpan. Kenapa tak nak? Saya tekat-tekat esok. Saya tekat. Ada rasa dekat. Dekat pun. Sudah sendiri. Yang semua dah tidur. Tadi dengar dia main TikTok. Tahu ada je kot. Kena jaga. Sekejap dia balik bagi jap. Lagi seminit. Rehat jap. Macam tu air naik lah macam ni. Sekejap balik air keluar tau. Jadi air keluar. Dia nak apa-apa ni cakap ke air. Tak lah kalau tak apa-apa ni cakap air. Ya, apa? Kontrol. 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 You tok-tok mata tu buka tu. Kenapa tu tok? Muka-muka. Waaah! You tahu apa tu tok ni? Tengoklah ni. They ask you how you are. You just have to say that you're fine. When you're not really fine. But you just can't get into it because they would never understand. Dia sakit ke tak ni? Sakit hati, sakit jiwa. Sebenarnya ini sekadar konten lah. Yes.
that thing. Bye. Awak pergi balik. Padam muka, kena bangun. Buat ni, simpan lagi sakit. Tak adalah, saya tak sakit pun. Itu?